Okey Kak, tadi Akak batuk. Berapa lama dah Akak batuk? Lama dah. Berapa Dah tahun? hampir 17-18 tahun dah. Sampai orang kata dah malas dah nak berubat lah cakap kan. Batuk je lah. Ya, sampai malas dah nak ubat. Kalau Batuk je. malam memang tak boleh cukup tidur. Kata dah nak subuh tu baru dia nak lelap. Memang tak boleh ni, memang batuk. Sampai kadang-kadang suara pun dah garau kan. Tapi hari ni tadi lepas spray tadi tak ada batuk dah. Alhamdulillah nampaknya macam tak ada pula nampaknya. Memang tak ada batuk. Tak ada lah, orang sebelah pun tahu lah tak batuk lah. Tak ada batuk dah. Mula datang tadi saya kan batuk je. Lepas tu sekarang dah tak batuk. Alhamdulillah.